Sebenarnya Aunty Fan ni dah hampir sampai ke penghujung. Bawa bunyi sedih sikit. So ada lagi dua lagu. So untuk lagu seronya saya nak menjemput tadi tu yang nyanyi kat atas tadi tu, yang handsome tu, yang tak berapa nak terang tu. Okey, kita jemput Nana. Mana Nana? Ada ni tak? Okey, bagi mic. Nana mana Nana? Nana. Oh, Nana. Ada tak Nana kat tepi tu? Tak ada. Cik Nana, Cik Nana. Kau sakit Nana kan? Cik Nana, mana Nana? Nana mana Nana? Oh, ada. Tak maklah kau gurau. Biasa. Nama siapa? Nama penuh? Ada orang ni. Aku sepong. So, jangan main-main tau. Dia ni, dia dengan spesies buah kering dah sama tau. Makan bangkai. Bangkai? Handsome. Bawa handsome sikit. Kena kerang dia. Nah, entah payahlah. Inilah Nano Maplek dengan kami. Coach Ki. Nana, tadi nak atas tadi dah interview belum? Dah perkenalkan dulu kan? Dah. Ada ni yang baru datang ni. Nama penuh? Saya ke? Okey. Nama saya Haikal. Nana tu? Nana tu panggil dah. Panggil dah. Nana Ben eh? Nama, tajuk lagu apa? Andai Kau Menjadi Milikku. Sekejap. Ini kenapa? Putih kan? Oh, biar lekat macam ada. Cium ke ni? Alamak. Oh, macam mana ni tu ada tak ada dah ni? Lekat dengan kacau. Okey, single dah keluar kan? Dah. Di bawah naungan? Di bawah naungan, padu ni. Padu ni buat apa punya lah. Nampak ni. Dan sama lah kita. Sama. Alamak, beli. Padu orang kita. Okey, cuba lah nyanyi sikit lagu. Lagu. Nyanyi sikit. Lagu single first tu. Lagu single. Angkan Counting dulu. Apa lagi? Tak nafas eh? Okay. Intin. Okay. One, two, three, four. YouTube, Spotify, Joox, Apple Music dan semua lah. Semua yang suatu dengannya dan semua tu ni. Ada buat mana semua tak? Ada. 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 Macam mana? Jalan. Oh, boleh tak? Boleh macam mana Syah? Mr. Hello. Okey. Boleh Syah eh? Tak lama padu kita dengarkan lagu daripada Nana Band. Yes, boleh. Lagu yang terbaru daripada Nana Band hasil ciptaan daripada Henry Khalifa. Dan lirik daripada saya sendiri. Terimalah, andai kau jadi milikku. Oh,
terima kasih. Tepuk tangan untuk anti band. Right. Ada buat benda sejuk, orang-orang tak nampak. Tapi mana, betul ya? Mana? Okay.